umumnya kita dah sentuh insyaallah pada hari ini kita akan sambung memetik salah satu nama Allah Subhanahu wa taala dan insyaallah dengan limpah kurnianya dengan taufik hidayahnya kita dapatlah berbincang mengupas satu nama ini pada hari ini insyaallah taala minggu lepas kita dah sentuh dua nama iaitu al-hayyul qayyum al-hayy yang maha hidup al-qayyum yang maha berdiri dengan sendirinya, yang tidak memerlukan sesiapa, bahkan semua orang memerlukan kepadanya. Itulah Al-Qayyum, maha mengurus tadbir, maha mengurus tadbir alam semesta ini tanpa memerlukan sesiapa pun. Bahkan alam semesta inilah yang berhajatkan, yang memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah Al-Qayyum, maksud Al-Qayyum. Sekarang kita dah tahu maksud Al-Hay, Al-Qayyum. Kita juga dah tahu maksud Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ha, InsyaAllah dengan nama-nama Allah ini kita boleh berdoa kepadanya. Kita boleh menyeru Allah subhanahu wa ta'ala melalui nama-nama yang indah yang kita fahami. Dan kita juga telah mengupaskan atau membincangkan pada minggu lepas bahawa nama Al-Hayyul Qayyum ini antara khasiat istimewanya seperti mana yang diterangkan oleh sebagian ulama' inilah Al-Ismul A'zam, nama Allah yang paling agung. Uh, al ismul nama Allah ada banyak uh, yang kita hafal mungkin uh, apa tu sikitlah 20 40 30 dan sebagainya mungkin ada orang dah hafal sampai 99 nama Allah alhamdulillah itulah nama-nama Allah yang terkandung di dalam al-Quran dan hadis-hadis sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tetapi di di antara banyak-banyak nama Allah ini ada yang di sana namanya al ismul azam nama Allah yang paling agung nama Allah yang paling hebat Aa, dan ini apa hasiatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam terangkan dalam sepotong hadis iza du'iya bihi ajab wa iza su'ila bihi a'ta. nama Allah al-ismul a'zam nama Allah yang paling hebat ini jika kita seru Allah dengan nama ini insyaallah Allah akan kabulkan dan jika kita minta Allah dengan nama ini insyaallah Tuhan akan beri apakah nama itu ia adalah satu misteri bagi ramai antara kita kita tidak tahu apakah nama al-ismul azam ulama berselisih pendapat jadi bagi mereka yang mengkaji bagi mereka yang pelajar yang belajar tentang kalam ulama apa tu nama dia pendapat-pendapat ulama mereka akan dapat tahulah jadi antara pendapat yang popular antara pendapat yang masyhur al-ismul azam ini apa ia adalah al-hayyul qayyum nama Allah yang kita dah petik, dah kupas dua, seminggu lalu. Al-Hayul Qayyum. Itu sebab kalau tuan-tuan, puan-puan, kalau ingat doa yang kita baca, bahkan saya pun minggu lepas pun saya menutup majlis saya dengan doa ini. Apa doa dia? Ya Hayu Ya Qayyum, birahmatika nastarif, aslih lana sya'nana kullah, wala takilna ila anfusina tarfata'in. Apa maksudnya? Wahai Hayu, wahai Qayyum. Wahai yang maha hidup lagi maha berdiri dengan sendiri Birahmatika nastarif Dengan rahmatmu kami meminta pertolongan Aslih lana syaknana kullah Perelokkanlah segala urusan kami Wala takilna ila anfusina torfata'in dan janganlah kamu biarkan kami uruskan diri kami sendiri walaupun dengan sekelip mata ini dalam doa ni kita memuji Allah pada masa yang sama kita menzahirkan kefakiran kita, kelemahan kita bahwasanya ya Allah janganlah kamu tinggalkan kami begini sahaja. Lindungilah kami, naungilah kami, berilah hidayah dan petunjuk kepada kami. Perkenankanlah yang baik-baik bagi kami. Itulah intipati doa ya Hayyu ya Qayyum. Dan doa ini bukan daripada karangan saya sendiri ia adalah sebenarnya dipetik daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah ia adalah satu doa yang mujarab doa yang penuh dengan kebaikan insyaallah taala ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nasta'if aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina torfat ain amin ya rabbal alamin Nama Allah yang kita akan petik pada hari ini pula adalah satu nama yang sering kita dengar. Bahkan baru tadi anda semua dengar selepas kita baca wirid. Waktu kita baca wirid lepas solat, kita baca zikir lepas solat tadi, kita ada baca apa? Allahumma antas salam wa minkas salam. Ah antara nama Allah adalah As-Salam. <tulik> As-Salam nama Allah yang bergelar As-Salam. As-Salam ni apa? Uh, Assalam ni ulama ada buku paskan dia boleh mengandungi secara pokoknya lah eh, saya saya mudahkan boleh mengandungi dua maksud. Assalam, salam ni biasanya kita orang Melayu nanti dah nak masuk Ramadan kita panggil salam Ramadan. Kita uh, ada ada poster, ada banner kat masjid salam Ramadan sebagai contoh. Nanti dah masuk akhir raya kita kata salam lebaran. Salam ni apa? Salam ni macam ucap selamat lah Selamat hari raya Aidilfitri. Dulu kita cakap gitu. Kadang-kadang sekarang salam Aidilfitri. Orang kata gitu. Bukan, bukankah begitu? Ha, so salam tu daripada kataan selamat sama apa tu? Kata dasarnya sama. Maksud salam adalah sejahtera. Salam adalah sejahtera. Jadi bila kita berikan salam kepada orang, kita doakan kesejahteraan ke atas kamu. Assalamualaikum. Kesejahteraan atas kamu semua. Itu maksud assalam ah ha, sejahtera dari apa nanti kita kupas. Baik, nama Allah Assalam maksudnya apa? Ada dua maksud yang utama yang saya akan kongsikan pada hari ini. Maksud yang pertama, maksud Allah Assalam adalah Allah itu sejahtera, terhindar dari segala kekurangan, dari segala cacat cela, dari segala aib-aib, dari segala perkara yang buruk-buruk, yang jelek, yang keji itu adalah maksud Allah Assalam. Ah ha, jadi bila kita kata Allah Assalam, Allahumma Antas as Salam, ya Allah Engkaulah Assalam. Maksudnya kita hayati kita dah boleh hayati sekarang. Maksudnya apa? Sesungguhnya kita mensucikan Allah dari segala sifat-sifat yang buruk. Allah tidak menipu. Allah tidak kotor. Allah tidak cacat. Allah tidak, uh, tidak memerlukan sesiapa. Allah tidak keluh Allah tidak bisu Allah tidak pekak Allah tidak buta dan sebagainya. Ini adalah apa yang kita hindarkan daripada Allah yang kita sucikan zat Allah daripadanya. We are glorifying Allah. We are glorifying Allah. Kita memuliakan mensucikan Allah bila kita kata Allahumma antas salam. Allah oh Allah wahai Allah engkaulah assalam. Inilah maksud assalam yang pertama. Jadi jika tuan-tuan puan-puan hayati, maksud as-salam ni ibarat merangkumi semua asma'ul husna. Betul tak? Allah Maha Sempurna terhindar daripada semua cacat cela, terhindar daripada semua sifat-sifat yang buruk. Eh, bukankah ini semua nama-nama Allah? Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik Al-Qudus As-Salam, Al-Mu'min Al-Muhaimin, Al-Aziz Al-Ghaffar. Ini semua nama-nama Allah. Bila kita nak tafsirkan nama-nama Allah ini, kita kena bear in mind. Kita kena letak ni di dalam kepala kita dalam minda kita kena ingat kalau kita nak tafsirkan nama-nama Allah, nak memahami nama-nama Allah, ada satu prinsip utama. Allah terhindar dari benda yang buruk. Allah terhindar dari segala kekurangan, Allah terhindar dari segala cacat cela. ini sebagai prinsip kita. Kadang-kadang kita salah faham, kita buka terjemahan Al-Quran, kita mungkin kurang arif bahasa Arab, kita buka terjemahan Al-Quran, kita terus baca, "Eh, Allah Maha sekian-sekian." Sebagai contoh lah, ini saya teringat dulu kisah bila saya masih uh, anak muda lagi masih kecil, waktu tengah eh bukan bukan tengah sekolah rendah lagi sekolah rendah uh, darjah tiga darjah dua gitu tak silap saya uh, satu kawan saya ni cakap dengan saya kan dia nampak saya, saya bilang dia al-latif Allah itu al-latif al-latif itu yang maha lembut uh, maha lembut dengan hamba-hambanya tapi waktu tu saya masih budak kecil lah saya tak pandai ungkapkan kata-kata saya jadi saya kata Al-Latif tu maknanya Allah maha pelembut Lepas tu kawan saya ketawakan saya Dia kata mana boleh lembut Dia ingat lembut macam apa Lembut dengan orang macam manusia ni lembut uh, Lembut senang nangis Lembut uh, apa tu bila berbual bendayu-dayu dan sebagainya Bila berbual tangan dia Apa tu bergerak-gerak lembut begitu Dia ketawakan saya Dia kata mana boleh Tuhan maha lembut Dia cakap gitu Inilah dulu zaman darjah tiga, darjah dua dulu uh, jadi kita berbalik kepada prinsip ni, gila kita nak, tak, ta terjemahkan nama Allah, tafsirkan nama Allah, nak memahami nama Allah, tahu bahawa Allah as-salam. Allah itu terhindar daripada apa-apa sifat-sifat makhluk, apa-apa sifat kekurangan. Kita bila kata manusia ini lembut, lembut ini maksud berbagai. Maksud melembut adalah kadang-kadang kita main bola, terlanggar sikit terus dah cedera barah itu manusia terlembut kan ha, antara maksud lembut adalah kita senang nangis sebagai contoh tetapi bila kita kata Allah al-latif Allah Maha lembut bukan itu maksudnya maksud yang kita faham sebagai manusia atau kita nampak di dalam diri manusia itu maksud yang mungkin ada kekurangan tetapi maksud Allah Maha lembut adalah Allah dengan limpah rahmatnya, dengan limpah kurnianya, kadang-kadang melihat kita berbuat dosa tetap tidak mengazab kita. Allah bila melihat kita bertaubat, Allah menerima taubat kita. Itu antara maksud Al-Latif. Allah yang maha lembut, Allahu Latifun bi Allah memberikan, Allah dengan maha lembutnya Allah memberikan rezeki kepada kita walaupun kita bermaksiat kepadanya. Jadi itu Al-Latif tapi kita nak cakap sekarang Assalam Assalam dengan memahami maksud assalam dengan sebenar, insya-Allah kita dapat fahami asmaul husna yang lain-lain dengan benar insya-Allah. Sebab assalam maksudnya Allah itu maha sejahtera daripada segala cacat cela, dari segala kekurangan, dari segala kelemahan. Jadi bila ini jadi lensa kita, bila lensa as-salam ini kita dah faham, kita jadikan ia sebagai lens kita membaca asma'ul husna, kita dah tahu nak tafsirkan asma'ul husna, kalau kita kita rasa bahawa Allah itu ada sifat yang kurang, ini mesti kita salah tafsir atau kita salah faham. Betul tak tuan-tuan puan-puan sekalian? Aa, kita sebagai hamba Allah, kita akur bahawa Allah itu as-salam, Allah itu maha sejahtera dari segala aib-aib, dari segala kekurangan yang manusia mungkin ada. Baik. Itu maksud pertama assalam. Allah itu sejahtera dari segala kekurangan. Allah itu sejahtera daripada kezaliman. Allah tidak pernah menzalimi kita. Allah segala uh, uh, takdir Allah itu adalah adil belaka Segala uh, apa namanya syariat pensyariatan Allah terhadap kita adalah adil dan saksama. Adalah perkara-perkara yang baik-baik belaka Itu kita dah faham erti assalam yang pertama. Allah Maha Sejahtera dari segala kekurangan. Baik. Assalam maksud kedua, Assalam maksud kedua dia maksudnya Allah memberi kesejahteraan kepada kita, Allah memberi kesejahteraan dan keamanan kepada hamba-hambanya khususnya hamba-hambanya yang beriman kepadanya. So Allah Assalam itu sebab kita dalam sol, lepas solat kita baca Allahumma antas Salam, ya Allah engkaulah Assalam Maha sejahtera. Wa min salam dan daripada-mulah datang kesejahteraan kepada kita. Wa min salam dan daripada-mulah kesejahteraan. Daripada-mulah keselamatan. Itulah maksud assalam yang kedua. Maksud assalam yang kedua, Allah mensejahterakan, Allah mengamankan, Allah memberikan keselamatan kepada hamba-hambanya. Itu sebab kita mendoa kepada Allah, berdoa kepada Allah, meminta Allah kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Kita minta Allah berikan kesejahteraan kepada saudara-mara -saudara kita di tempat lain yang hidupnya kacau bilau, yang hidupnya porak-peranda, dibelenggu dengan kezaliman manusia atau peperangan dan sebagainya. Daripada mana datang assalam Sumbernya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mintalah kita kepada Allah. Rintihlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Minta untuk Allah curahkan assalam kepada kita, kepada saudara mara kita, kepada ahli keluarga kita, teman-teman di seantero dunia. Insya Taala. Baiklah. Itulah antara kupasan nama Allah Assalam pada hari ini. Insya Allah apabila kita menghayati nama Allah ini kita dapat amalkan. Apabila kita hayati nama Allah ini, kita reda bahawa Allah itu Tuhan kita. Allah itu Tuhan kita yang maha sempurna. Maha as-salam, terhindar, sejahtera daripada segala cacat cela, daripada segala aib-aib dan kekurangan yang ada pada makhluknya. Aku luqaw lihada wa astaghfirullahal azimali walakum walisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام، ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، ربنا اتنا في الدنيا حسنه. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اقض حوائجنا يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم